<applause> كتابنا كان مجلس الكتاب أم الكتاب الفاتحة <applause> نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغيب عليهم ولا دور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم pertama-tamanya kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberi kesempatan ruang kepada kita untuk bernafas mengecap nikmat hidup di dunia yang sementara yang peluang itu kita gunakan sebaik mungkin untuk mendekatkan diri menyediakan bekalan bagi menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam suasana dunia yang penuh dengan cabaran pada hari ini kita berhadapan dengan suasana umat Islam dan Islam diuji dengan berbagai-bagai perkara ya sehingga kita rasa bagaimana hari ini orang Islam sendiri yang telah cuba untuk sepatutnya kita nak mewar-warkan membawa perkara-perkara ke arah kebaikan tetapi ada di antara segelintir di kalangan umat Islam yang sudah membawa sebaliknya. Uh, mereka bawa perkara-perkara yang boleh merosakkan imej dan nama Islam. Tapi mendakwa sebagai seorang Islam. Jadi begitulah. Antara cabaran-cabaran yang perlu kita hadapi dan bagaimana kita nak uh, memastikan bahawa kita sentiasa berada dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada pagi ini kita nak melihat sedikit tentang peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk kita jadikan panduan dalam perjalanan hidup seharian insyaallah. Allah Taala berfirman dalam Al-Qur'an surah Al-Fajr ayat لما بلسنا أنا بلس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا مَبْتَلَاهُ ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا مَبْتَلَاهُ فقدر عليه رزقه Fayaqulu Rabbi ahanan Artinya Adapun manusia itu Allah cerita tentang Antara sifat-sifat manusia Fa'amal insan Adapun manusia itu Idza mabtalahu rabbuhu apabila diuji oleh Tuhannya fa akramahu wa na'amahu antara ujiannya pada dia Allah Taala anugerahkan kepadanya kemuliaan orang pandang mulia wa na'amahu Allah anugerahkan kepadanya ni'mat harta benda yang melimpah-limpah banyak fa yaqulu rabbi akraman lalu dengan keadaan sedemikian dia rasa dia rasa dan dia bercakap dia memberitahu dia berkata rabbi akraman tuhan aku telah memuliakan aku jadi dia ingat bila Allah taala anugerah dia eh kehidupan yang baik ya orang pandang tinggi orang pandang mulia maka dia rasa Allah telah meletakkan dirinya di tempat yang mulia yang baik itu keadaan pertama wa amma mabtalahu dalam keadaan yang lain manusia lain manusia itu apabila diuji oleh Allah faqadaru alaihi lantas Allah Taala telah sempitkan tetapkan rezekinya yang sedikit tak banyak macam orang yang pertama apa dia kata pula fayaqulu rabbi ahanan nampak gayanya Tuhan telah menghina aku jadi itulah antara sifat yang ada pada manusia Allah Taala akan sentiasa menguji manusia dengan berbagai-bagai keadaan sama ada keadaan itu kesenangan hidup ataupun kesusahan dalam hidup dan bagaimana kita menanggapi kita menganggap kita merasakan perkara berkenaan maknanya bukan dengan sebab kekayaan itu sebenarnya belum pasti itu satu kemuliaan dan bukan dengan sebab rezeki yang sempit itu merupakan satu kehinaan tetapi bagaimana kita menghadapi suasana itu dan kita memastikan bahawa tindakan kita adalah tindakan yang berlandaskan ajaran agama hari ini kita sudah mendengar suara-suara yang agak kita nak kata apa sumbang yang rasa merasakan kita nak kata ini satu perasan lah edak. perasan kita perasan ayat tadi pun cerita tentang perasan lah kan aku rasa uh. ya. mungkin ada orang bercakap aku ni bukan rajin sangat ibadat pun solat pun ialah bila teringat buat tapi nampak gayanya bisnah aku jadi pun tak ada masalah aku ni bukan rajin solat sangat pun tak adalah jaga sangat solat puasa tak seperti hangpa tapi tengok rezeki aku eh duit kepul-kepul duit banyak juga Aku subuh pun jarang-jarang bangun. Tapi naik juga pangkat. Ha, exam lulus juga. Tak ada masalah pun. Umur dah 70. Tapi sehat lagi. Orang yang semayang rajin pun 40-50 dah sakit dah. Ya, dah 30 pun dah kena sakit jantung. Hmm. Jadi aku 70 dah, tak ada apa lagi. Aku pakai tudung juga. Aku tak pakai tudung pun. Aku tak pakai tudung tapi ish setakat umrah tu 3 4 kali dah pergi Mekah. Tak ada masalah pun. Ha ini suara-suara yang kita dengar dalam masyarakat kita yang ada kaitan dengan ayat tadi ya maknanya dia rasa ish Allah telah memuliakannya dengan nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan maka Allah telah memuliakan aku maka sebenarnya tanpa kita sedar semua jenis ucapan percakapan yang sedemikian nabi sebut sebagai istidraj ya sebagai istidraj apa dia istidraj Istidraj artinya Allah melalaikan kita. Allah melalaikan kita dengan diberikan nikmat-nikmat yang banyak, nikmat duniawi. Termasuklah juga nikmat ukhrawi. Apa dia? Weh, oh, kita dalam bab solat ni maknanya dalam bab ibadat. Kira aku pun hebat juga. Ya boleh juga eh tidak macam-macam perkara yang aku boleh buat, tapi sebenarnya nikmat yang Allah anugerahkan itu merupakan satu bentuk pembalasan nanti pembalasan di akhirat eh, yang isitroch itu di, tujuannya adalah untuk akhirnya menjadikan dia akan jatuh dia akan berhadapan dengan ujian yang besar. Jadi kalau hari ini ada orang yang Allah anugerahkan nikmat-nikmat yang besar, mungkin hartanya banyak, mungkin pangkat, mungkin kedudukannya yang tinggi, mungkin kejayaan-kejayaan dalam perniagaan, bisnes menjadi, Ha, nah, ini banyak ni dah. Ha, uh, jadi dah lah ni. Mungkin tenggelam dalam keseronokan beribadah. Tapi jangan kita rasa. Jangan kita rasa. Itu merupakan satu nikmat Allah sayang kita. Uh, jangan kita rasa sedemikian. Belum tentu lagi. Ya, yeah? belum tentu sedemikian. jangan kita mengatakan alhamdulillah ya eh, nikmat ni Allah taala bagi nikmat yang sedemikian kerana kadang-kadang nikmat itu ya eh, nikmat kemampuan ibadah nikmat dunia yang banyak yang luas itu bukan kerana Allah sayang kita tetapi sebenarnya Allah nak test nak uji kita eh, nak tengok ya eh, bagaimana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ini sebenarnya dia berkait dengan sifat hati. Apa yang menyebabkan dia tidak jadi ibadah? Apa yang menyebabkan dia sebenarnya bukan satu nikmat anugerah yang baik daripada Allah? Kerana hari ini bab akhlak ataupun dari segi didikan hati tidak berjaya dalam membentuk diri kita. Kerana di sana bila ucapan-ucapan sedemikian sebenarnya dia merupakan satu ucapan yang melambangkan kesombongan, melambangkan keangkuhan dan besar diri. Maka itulah yang merosakkan amalannya. Ya. Sifat-sifat yang dia nak menunjuk-nunjuk riak. Ya. Ujub sumah dan sebagainya. Dalam satu hadis daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Iza ra'aita Allah Ta'ala yu'til 'abda min ad-dunya ma yuhibbu wa huwa muqimun 'ala ma'asihi fa innamadhalika minhu istidraj Allah cerita tentang ah, Nabi cerita tentang apa makna apa erti istidraj. Hadis ini bagi tahu apabila kamu melihat Allah memberikan kepada seseorang segala nikmat apa sahaja yang orang itu hendak kira apa sahaja hajat dia semua dapat. Ya? Eh? Ha. Eh, padahal Orang itu masih lagi tenggelam dalam suasana maksiat Ataupun derhaka kepada Allah Maka ketahuilah Dia sedang tenggelam dalam istidraj Allah Hadis riwayat Imam Ahmad Jadi begitulah ya. Maknanya istidraj apa dia? Allah beri nikmat yang melimpah ruah tetapi dia tetap masih berada dalam maksiat derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan maknanya dia tak solat, ya tak? Solat juga. Tapi dalam keadaan ya, buat ibadat dalam keadaan dia rasa hebat. Uh, dia nak tunjuk ke orang. Ya. Semua dia nak tunjuk. Lah ni dalam media sosial ya tak? dalam apa Facebook dalam Instagram nak tunjuk belaka kat orang. jadi hati-hati. Ya. Jadi kerana itu yang penting ialah Allah Taala anugerahkan nikmat sebenarnya kita wajib bersyukur atas nikmat berkenaan dengan cara gaya yang diajar oleh Allah oleh Rasulullah SAW oleh agama kita dia semuanya cantik bila orang bersyukur ini ucapannya cantik tindakannya cantik kelakuannya cantik akhlaknya cantik baru dia namanya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita baru selesai bulan haji bulan Zulhijjah masih lagi belum tamat bulannya tetapi ibadat haji dah selesai. Dan satu hadis Nabi SAW mengaitkan tentang bagaimana ibadat haji itu hari ini ramai orang dapat menunaikan ibadat haji. Tapi belum pasti, belum tentu Allah terima semua amalan haji yang dikerjakan oleh para jemaah haji. قالوا: "وحديث النبي صلى الله عليه وسلم يذبط إذا خرج الحاج حجاً إذا خرج الحاج حجاً بنفق بنفقة طيبة ووضع رجليه في الغرز فنادى لبيك اللهم لبيك ناداه منادي السماء لبيك وسعديك Zadukaka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjukam mabrurun ghairu ma'zur. Apabila seorang haji keluar pergi menunaikan haji dengan belanja yang baik dan dia meletakkan kakinya pada pelana kenderaannya. Fanada lantas dia melafazkan talbiyah Labbaika Allahumma labbaik. Nadahu munadis sama maka nabi kata ada seruan yang menyeru dari langit labbaika wa sa'daika malaikat membalas ucapan talbiyah berkenaan Labbaik Allahumma labbaik Ya Allah kami menyahut seruanmu Panggilanmu Untuk menunaikan ibadah haji Maka Ucapan itu disahut Disambut oleh malaikat Dengan ucapannya Labbaik wa sa'daika Kami terima ya, Ucapan panggilanmu ya, Kami terima Allah terima Ya seruanmu, seruanmu itu wasa'adaika dan berbahagialah engkau Allah Ta'ala berkenan untuk menerima amalanmu kenapa? kerana zaduka halalun kerana bekalanmu adalah bekalan daripada sumber yang halal warohilatuka halal dan semua perjalanan ya, sepanjang perjalanan itu dalam bentuk yang halal wa hajjukam mabrurun dan hajimu diterima mabrur ghairu ma'zur tidak terganggu dengan dosa-dosa ha, itu kumpulan yang Allah terima amalannya kerana kerana mengikut syariatnya belanjanya daripada sumber yang halal ha, dia bawa rezeki bekalannya daripada bekalan yang halal ucapannya pun ikhlas semata-mata untuk mencari keredaan Allah niatnya ikhlas datang menunaikan haji maka Allah terima amalannya sebagai haji yang mabrur sebaliknya nabi kata wa wa iza kharaja bin nafaqatil ada seorang pula pergi juga menunaikan haji tetapi dengan perbelanjaan yang kotor perbelanjaan yang keji mungkin daripada duit-duit yang tidak halal Ya, apa sajalah sumber yang tidak halal. Mungkin dalam perniagaannya ada unsur-unsur yang rosak, menipu. Unsur-unsur ya, yang tidak baik. Ataupun mungkin daripada sumber-sumber rezeki, ya, menipu orang. Ataupun penyalahgunaan kuasa dan sebagainya. Maka semua itu adalah sumber-sumber yang haram, yang kotor. Fawadu'a rajlaihi fil gharzi. Lantas dia meletakkan kakinya naik kenderaan. Dulu naik kuda lah. Ya, eh, naik unta. Meletakkan kakinya pada pelana. Lah ni naik kapal terbang lah. Nah. naik pesawat. Fanada labbaik Allah malabbaik sama juga. Dia juga mengucapkan ucapan pasal dia mengaji. Ya, tak? Ha, bila sampai Mekah ni kita kena ucap. Talbiah. Labbaik Allahumma Labbaik sampai habis Laila. Ya? Nadahu munadin minas sama' lantas ucapannya itu disahut oleh seruan daripada langit para malaikat. La labbaika. Kami tak terima. Tidak ada sambutan seruanmu. Ucapan labbaika engkau tak diterima. Wasaq wala sa'daika engkau juga tidak mendapat apa-apa kebahagiaan. Zaduka haramun kerana bekalanmu adalah haram. Wa nafakuta wa haram. Itu juga nafkah. Ha? Ha? Perbelanjaan kamu haram. Wa hajjuka ma'zurun. Haji kamu haji yang tertolak. Diganggu. Ha? Terganggu oleh dosa-dosa kamu. Ghairu ma'jur. Tidak ada balasan bagi haji berkenaan. Itu contoh Bagaimana ya, Allah nak uji kita Apa saja kerja Ibadah, apa saja amalan Yang kita nak tunaikan Mestilah dengan Mengikut syariat Yang telah digariskan oleh Allah ya, Terutamanya dari segi Sumber rezeki Adalah sumber yang halal ya, Allah Ta'ala larang keras Daripada sumber yang haram jadi begitulah. Ya. Kita mungkin ada peluang, ada chance pergi menunaikan umrah. Ya. Maka jangan jangan kita kena pastikan ya tak kita tunaikan umrah itu daripada sumber yang halal. Ya, pergi dengan niat yang baik. Ya, sebab pergi dengan niat yang tak baik pun pun jadi punca Allah Taala tak terima amalan kita. Ya, ada orang ni pergi nak ke Mekah untuk melancong saja niatnya ya, tidak. Niat melancong. Jadi kalau kerana itu dia nak cari tempat-tempat hotel-hotel yang yang kelasnya ya, tidak. ya, cari yang dek. bukan mana tak boleh ya, tidak. Bukan tak boleh. Cuma betulkan niat yang pentingnya ikhlaskan niat ya, tidak. Ha. Ya, tak salah nak cari hotel dekat, hotel yang baik, ya bukan salah itu. Salahnya niatnya. Ya, niatnya tak betul. Jadi betulkan niat. Teringat satu kisah. Ya. Rengkas. Kisah seorang ulama' bernama Abdullah Ibn Al-Mubarak. Ataupun digelar dengan nama Ibn Al-Mubarak. Ibn Al-Mubarak. Yang meninggal. Ya, yang hidup pada tahun yang meninggal pada tahun 797 Masihi 181 Hijrah Diceritakan beliau Dalam perjalanan untuk pergi menunaikan haji Dengan bekalan-bekalan yang baik Tapi sampai di tengah peritengahan jalan Berlaku satu peristiwa Di mana dia bertemu dengan Seorang wanita yang dia tengok pelik kerana wanita itu telah dia tengok dia rasa wanita itu mengambil bangkai seekor binatang ya bangkai binatang lalu di proses nampak macam untuk dijadikan makanan maka dia bertanya kepada wanita itu ini binatang ni halal ke sembelih ke tidak ya. Puas dia ya, bertanya Tidak dijawab tetapi akhirnya Setelah didesak maka dia ceritalah Sebenarnya dia kata Aku telah 3-4 hari tidak merasai makanan Termasuk dengan anak-anak aku ya. Tak ada makanan untuk dimakan jadi yang ada cuma inilah binatang yang telah menjadi bangkai. Jadi untuk mengalas perut anak-anak dan aku aku proseslah juga binatang ini supaya boleh dijadikan sebagai bahan makanan. Tersentaklah Imam Ibnu Al-Mubarak mendengar jawapan berkenaan. Lantas apa yang dia buat Dia kata Kalau begitu Kau ambillah Duit ini Duit apa? Duit perbelanjaan dia untuk Pergi menunaikan haji Semua diberikan kepada wanita berkenaan Untuk eh, eh, Kau belilah eh, Persediaan makanan-makanan untuk Keluarga kamu Maka Abdullah bin Al-Mubarak tahun itu tidak tak dapat meneruskan perjalanan menunaikan haji. Nantah dia menetap menunggu di situ, ha, rombongannya yang lain-lain terus meneruskan perjalanan. Dia tinggal menetap di Kufah dalam perjalanan dari negerinya menempuh Kufah nak pergi ke Mekah. Maka dia duduk di situ menunggu sehingga selesai-selesai ibadah haji. Maka rombongan ha, dia pun dah tahu rombongan kafilah haji itu telah kembali. Dia pun ikut sama balik ke kampung halamannya. Dan sampailah ke kampungnya, orang semua sambut jemaah haji yang balik. Termasuklah Ibn Mubarak pun disambut oleh orang ramai. Ya. Kemudian dia cerita yang sebenar. Sebenarnya minta maaf saya tak dapat menunaikan haji pada tahun ini. Saya tak pi haji, tak sempat. Tapi rakan-rakan, sahabat-sahabat sekampung dia yang sama-sama pergi dalam rombongan berkenaan, masa heran. eh. jangan cakap macam tu? Bukan ke masa di Arafah, aku ada titipkan kepada engkau duit, duit belanja. Dan waktu tu kau bagi dekat aku. Ha, oh, seorang lagi kata, eh, begitu juga. Eh, takkan. Dah. Aku jumpa kau di Madinah, di Mekah. Kau lah yang bagi aku minuman. Eh? eh? kau suruh kepada aku minuman. Dan macam-macam lagi tak? Rakan-rakan yang lain, sahabat yang lain menceritakan tentang sebenarnya mereka jumpa juga Ibnu Al-Mubarak di kota Mekah. Dia pun kebingungan. Eh? Aku tak pergi. Itu pasal apa? Jadi macam ni ada? Lantas Malam tu dan satu riwayat menyebut bahawa Nabi saw dia bermimpi berjumpa dengan Nabi saw dan Nabi bagi tahu kepadanya bahawa wahai ibnu al mubarak Allah terima sedekah kamu Allah terima pemberian kepada wanita berkenaan lalu Allah Taala utuskan seorang malaikat satu malaikat yang menyerupai kamu. Bagi pihak kamu pergi menunaikan haji di Mekah. Jadi tak heranlah yang kawan-kawan tadi jumpa sebenarnya. Itu malaikat yang Allah Ta'ala utus untuk menunaikan haji bagi pihak engkau. Itu kisah eh? ulama. Ulama ni ibnu Al-Mubarak dia bukannya sahabat dia bukannya tabi'in Tetapi dia adalah Tabi'it tabi'in Ulama yang soleh yang baik Yang daripada cerita ini Kita dapati yang pertamanya ya, Yang pertama pengajarannya ialah Ada perkara yang dipanggil Al-awlawiyat Dalam hukum fiqh pun dipanggil Fiqhul awlawiyat Fiqah perkara-perkara keutamaan. Mana lebih utama amalan kita antara pergi menunaikan haji dengan membantu orang-orang yang memerlukan pertolongan bantuan. Ya? Jangan seronok, oi aku tak apa duit banyak, tiap-tiap tahun pergi umrah, tiap-tiap tahun pergi haji. Tapi jiran sekeliling kita, makan pun tak ada. Mana lebih utama? Jawapannya memberikan sumbangan, bantuan kepada orang yang susah lebih utama ya, daripada pergi menunaikan haji berkali-kali. Haji ini wajib sekali Ya, kali berikutnya sunat. Begitu juga umrah. Ya, maka dalam keadaan begitu, keutamaannya adalah membantu orang yang memerlukan bantuan. Yang kelaparan, yang tidak ada makanan. Itu yang pertama. Yang keduanya bagaimana kita tengok ya sifat ikhlasnya orang-orang yang soleh dalam mengerjakan ibadah ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga Allah Taala tunjukkan ya, tunjukkan di dunia bagaimana Allah terima amalan yang dibuat dengan ikhlas. Jadi pentingnya ikhlas dalam kita beramal dalam kita beribadah jangan nak tunjuk-tunjuk jangan nak hari ni masya-Allah ni dak ha hmm. semua kita nak bagi tahu dalam Facebook cerita belaka oh alhamdulillah selesai menunaikan zakat fitrah tak payahlah nak apa, apa cerita kat orang nah hmm? kita juga benda-benda yang lain ni dak tak payah cerita kat orang alhamdulillah kita buat ikhlas kerana Allah apa saja ibadat nah hmm? Takut, bimbang, bimbang. Kalau sekiranya timbul perasaan, lain. Dalam hati kita, riak, sombong dan sebagainya. Ha, dibimbangi. Maka hilang berkat daripada ha, ibadah berkenaan. Tak dapat apa-apa. Bila Nabi SAW menyebut hadis tadi, ya, hadis yang kita bacakan awal tadi, bahawa Nabi SAW menyebut, bila Allah Ta'ala anugerahkan Berikan nikmat yang melimpah ruah Kepada seseorang sedangkan dia maksiat Maka ketahuilah Itu adalah istidraj Selepas Nabi mengucapkan Hadis berkenaan Melafazkan hadis berkenaan Nabi sambung membaca ayat Al-Quran Allah Ta'ala Nabi SAW membacakan surah Al-An'am Ayat 44 Falamma nasu ma zukkiru bihi Fatehna عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أت بما آتوا بما أؤتوا أخذناهم بقتة فإذاهم مبليسون artinya kemudian apabila mereka manusia melupakan apa yang telah diperingatkan kepada mereka Allah Taala bagi peringatan tapi dia lupa. Dia tak ingat pesanan-pesanan Allah. Apa Allah buat? Fatahna alaihim abwa bakulli syai' lalu kami bukakan kepadanya pintu-pintu kenikmatan. Pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan hidup. Hatta iza farihu Lantas dengan perasaan dengan perkara demikian penuh keseronokan nikmat hidup dia berbangga hatta iza farihu dia berbangga-bangga dengan nikmat berkenaan tiba-tiba kami datangkan kepadanya bencana secara mengejut tiba-tiba Allah Taala turunkan azab bencana secara tak disangka-sangka Habis harta bendanya Dan sebagainya Lantas Faizahum Faizahum mublitun Lantas Mereka berputus asa Daripada mendapat sebarang pertolongan Baru dia rasa Terpinga-pinga Dengan keadaan berkenaan Jadi kalimah istidraj Ayat ini berkaitan dengan istidraj Daripada akar kata daroja Bahasa Arab istiraz Akarnya adalah daroja Daroja ni apa dia? Darjat Darjat ni apa dia? Tangga Tingkat-tingkat Daripada satu mata tangga Naik lagi, naik lagi Maka begitulah daroja Darjah, darjat Istidrat artinya Allah bagi nikmat itu sedikit demi sedikit. Oi, berjaya. Naik lagi. Oi, oh, makin bertambah-tambah. Bertambah lagi. Tapi ne? Akhirnya tujuannya ialah sampai ke puncak Allah Taala akan jatuhkan dia. Akan tarik nikmat berkenaan dan akhirnya dia merasa berputus asa daripada nikmat Allah. Begitulah. Ne? Jadi jangan anggap nikmat itu satu Allah Ta'ala berikan kelebihan kemuliaan Allah sayang kita tak Kadang-kadang dia berupa azab yang berbungkus nikmat. Bahaya ne? Jadi kerana itu pastikan Kita ya, Bagaimana kita nak berharapan dengan Suasana nikmat Allah sebenarnya Allah Ta'ala nak uji kita, nak test kita Tengoklah tidak bagaimana kehidupan sahabat-sahabat Nabi, ulama-ulama dulu, oh-oh yang soleh, bagaimana mereka apabila Allah berikan nikmat kehidupan yang sedemikian. Jadi ulama mentafsirkan ya, daripada ayat berkenaan istidros mempunyai beberapa tahap. Yang pertama manusia lupa kepada pemberi nikmat. Siapa yang beri nikmat Allah Dia ingat nikmat itu adalah hasil usahanya Semata-mata kerana kepandaiannya Kebijakannya dalam Dalam Mengerjakan satu-satu pekerjaan Dalam bisnes dia Oi, Ini kepakaran aku Aku memang dalam bab bisnes ni Strategi ni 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 Oh susun hari tak cantik dah Dia lupa Allah yang beri nikmat kepada dia dia tidak bersyukur kepada Allah. Ya? Eh? Yang kedua, semakin dia lupa diri, ya? Eh? makin naik, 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 dia punya nekmatnya bertambah, maka semakin tenggelam dia dalam kederhakaan kepada Allah. Ha, eh? makin banyak dia melakukan dosa tanpa disedarinya. Ya? Eh? Maka apa akhirnya jadi? Maka bila dalam keadaan demikian, maka hatinya semakin rasa dirinya hebat. Bila dia rasa dia hebat, maka dia akan sombong dengan manusia. Ha, ha dia berlagak, dia sombong dengan manusia, maka dengan demikian dia akan maki, menjadi semakin rosak. Yang ketiga, Allah semakin memberi dia nikmat bagi lagi, Allah bagi lagi kesenangan. Dan dia pula semakin menjadi-jadi kejahatannya. Dan dia rasa Okey saja, tak ada masalah Aku tak semayang pun Bisnes jadi juga Maka begitulah ada Dan Akhirnya Allah Ta'ala akan datangkan Kepadanya Azab Ataupun bala secara tiba-tiba Yang tidak Dijangka dan tidak diduga Na'udzubillahimin zalik jadi kerana itu Tuk Tuk Guru kata kalau nak tahu nikmat yang kita dapat itu apakah istidros ataupun bukan Maka tengoklah kepada beberapa keadaan Yang pertama Kalau dia dapat nikmat Tetapi dia menggunakan nikmat itu Kedudukan itu, pangkat itu Untuk menghalang orang ramai daripada jalan Allah itu juga adalah istidraj Dia ada Pangkat mungkin kedudukan Dia ada kuasa Untuk Buat sesuatu Maka dia gunakan kuasanya itu Untuk menghalang orang lain Daripada Melakukan Ketaatan kepada Allah Ataupun daripada Perkara-perkara yang menyebabkan Tertegaknya agama Allah Dia jadi penghalang kepada perkara berkenaan. Ya. Yang kedua, segala rezeki sama ada kekayaan, pangkat, kedudukan dia gunakan semuanya itu untuk menunjukkan kehebatannya. Untuk menunjukkan rasa dirinya adalah lebih baik daripada orang lain. Ha, namanya takbur dan sombong. Jadi jangan takbur dengan nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Yang ketiga semakin bertambah nikmat, semakin bertambah kekufuran, maksiat derhakanya kepada Allah. Kadang-kadang ucapan-ucapannya tak, ucapan itu melambangkan kesombongan berkenaan. Saya tak ada masalah. Saya bukan apa pun, tak kedai pun saya buka. Sini baca Quran ha, Nampak? Mana ada Pasang ni sini dah kat rumah Macam tu kan ha. Padahal sini Quran pun Dia bukan baca pun ha. Dia cuma baca Quran Bukan tak bagus ya tak Tapi Ucapan ha. Ucapan itu yang melambangkan Kesombongan Jadi jaga hati dan perasaan ya tak ha. Jangan sampai kita merendah-rendah Memperlekeh orang-orang lain ha. Maka semua itu adalah daripada sifat sombong. Allah Taala bawa dah dalam Quran ni dah kisah siapa yang sombong ni? Antaranya yang paling utama ialah Firaun lah dah. Sombong. Allah Taala kisahkan dalam Al-Quran wa inna fir'aun la'alin fil ard. Surah Yunus ayat 83. Sesungguhnya Firaun itu merasakan dirinya tinggi hebat di muka bumi. Ya. Dalam surah Ad-Dukhan Allah Taala menyebut innahu kana alian minal musrifin. Sesungguhnya sesungguhnya Firaun itu merasa dirinya tinggi. Hebat dan melampau-lampau dalam melakukan ke kemungkaran dan juga uh, apa musrifin melampau batas dalam melakukan ke kejaman kezaliman kepada manusia begitu juga Qurun ya Allah ceritakan kisah Qurun yang begitu sombong dengan harta benda yang Allah anugerahkan kepadanya Dia pun nak menunjuk-nunjuk kepada orang ya tak Allah Taala cerita fa kharaju ala qaumihi fi zinatihi qala allaziina yuriiduna alhayaata ad-dunya ya laitana misla maa قَرُونَ Qurun innahu lahu innahu lazu hafzin azim Suratul Qasas ayat 79 Maka keluarlah Korun Kepada kaumnya Fi zinatihi dalam keadaan Penuh dengan perhiasannya oh, Keluar ke khalayak ramai Dengan bawa kereta tu dia zoom. Kereta hebat Kenderaan hebat zaman dia ada Lah ni kita pun nak tunjuk-tunjuk pun kan dah. Ha, bergambar dengan oh ni kereta dia. Tunjuk duit ni buat kipas duit ni. Ha, letak dalam media sosial. Tunjuk macam-macam. Ha. Bila orang kata eh janganlah sombong sangat. Itu terlambang sombong tu. Dia jawab, "Eh tak. Ni bukan sombong. Aku nak bagi motivasi kat orang ni supaya orang lain ikut aku." Ha tu dia kan. Jawapan tu sama seperti jawapan korun. Ya? Korun ucap yang sama. Ya? Korun kata apa? Bila orang tanya, macam mana kau boleh jadi? Ha? Boleh jadi kaya macam ni, dah hebat. Kau punya bisnes. Ha, maka korun menjawab, Oi, saya pandai. Ha, saya ni pandai dalam... Ha, macam-macam eh, tak? perkara ha, dalam bisnes saya saya memang ada kepakaran. Hmm. Sikit pun dia tak kata ini anugerah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau orang beriman, ya, kita puji dia, kita ya, tanya dia, maka ucapan yang lahirnya ialah seperti mana ucapan Nabi Sulaiman alaihi salam. Hadza min fadli rabbi. Eh tak ada apa. Aku tak ada apa pun. Ini yang aku dapat ni ya, dah. Apa-apa yang kalau pun ada sedikit ni anugerah Allah kepada aku. Allah yang bagi kekayaan ini Allah yang bagi. Lain ni ya, dah. kita dengar pun nak ucap juga alhamdulillah ni ya, dah. Jadi tak sama seperti jawapan Qarun. Ya. Maka apa yang berlaku pada Qarun? Fakhassafna bihi wa bidarihi wa bidarihi Lantas kami timbuskan dirinya dan harta bendanya, rumahnya dalam bumi tenggelam, tertimbus. Allah Taala balikkan, masukkan ke dalam bumi. Fama kana lahu min fi'atin yang surunahu min dunillah, wama kana min al muntasirin. Maka tidak ada lagi golongan kumpulan yang dapat memberikan pertolongan kepadanya dan dia sendiri tidak dapat menolong dirinya. Yang tadi, eh? yang tadi sebelum tadi dalam ayat pertama tadi 79 bila Qarun keluar ke dalam masyarakat ke tengah masyarakat dengan kekayaannya dengan lambang kemewahan hidupnya kenderaannya rumahnya orang tengok ui ya hebatnya rumah Firaun eh hey, Qarun Eh? Hebatnya pakaian korun. Hebatnya jam korun ini. Hebatnya semua hebat. Ya, hmm. Mereka ya, kata apa? Qala allazina yuridun alhayata dunia. Berkatalah orang-orang yang inginkan kehidupan dunia. Hmm. Dia punya follower lah kot. Ya, hmm. Dia punya peminat. Kelab-kelab peminat korun. Hmm. Dia kata apa? Oi. Bilalah kita nak jadi macam korun ni ya tak? Ha, dapat harta macam ni alangkah seronoknya. Ya, sesungguhnya korun itu adalah beruntunglah korun ya ha, dengan keadaan sedemikian. Kami pun kena dapat mengidam-idam untuk menjadi seperti korun. Tapi bila bila Allah Taala tenggelamkan ke dalam bumi maka barulah pengikut-pengikut barulah peminat-peminatnya tadi rasa menyesal. Kuasa silap Uish. Ne? Uh, insaf ha? Daripada keadaan sedemikian Baru tahu oh. ha? Rupanya Allah Ta'ala nak Datangkan ansaf kepadanya ha, Tukarlah ada. Keadaan dah berubah ne? Ha, dia pun masuklah Benda-benda yang lain Benda-benda yang baik ceritanya ha. Begitulah Ya Allah Ta'ala nak ceritakan kepada kita tentang Allah beri nikmat tetapi sebenarnya nikmat itu adalah ujian Allah kepada kita maka jangan sampai berlaku istidraj seperti mana yang berlaku pada Qurun seperti mana yang berlaku pada Firaun jadi simpulannya ya, nikmat anugerah Allah kepada kita kita wajib syukuri dengan cara menggunakan nikmat itu pada jalan-jalan yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa ya, taala. ingat ujian harta di antara ujian yang berat, ujian yang besar. Ya, kerana itu juga di antara perkara yang Allah akan tanya di akhirat kelak. Ada dua perkara yang Allah Taala akan tanya tentang harta ini. Dalam hadis yang Nabi sebut tidak akan berganjak kaki manusia di padang mahsyar ketika, ketika setelah ditanyakan kecuali setelah ditanyakan tentang empat perkara. Maka di antara yang ditanya itu ialah tentang harta. Ya? Yang pertama ditanya tentang harta ni apa dia? Dari mana sumbernya? Ya? Min ainak tasabahu daripada sumber mana dia peroleh harta berkenaan? Ha, wa ila ainak tasab wa ila aina di kemanakah harta itu dibelanjakan? Ya? Harta itu dibelanjakan ke mana? Islam telah gariskan. Ya? Ha, punya ni dah nak jaga kita. Nabi bagi tahu dah eh, ke mana wang itu perlu dibelanjakan. Nabi bagi tahu dah sumber mana yang kita boleh ambil. Bukan sebarang eh, bukan main redah saja. Tak kira halal haram. Eh, yang penting aku dapat. Ha, jadi kerana itu berhati-hatilah dengan ujian harta. Jangan sampai ya, eh, kita timbul perasaan sombong dengan harta kekayaannya Allah taala anugerahkan kepada kita semuanya itu adalah daripada anugerah Allah untuk menguji kita. Ya, uh, orang Islam, orang beriman harta dia tidak sampai ke hati. Uh, berbeza dengan orang kafir. Orang kafir memang kejar dia harta harta harta. Uh, dia nak cari duit je kejar dia. Uh, kita tak, kita cari juga tapi betul kan niat, niatnya dia kita cari kerana Allah Kita nak gunakan pada jalan Allah Jadi bila gunakan pada jalan Allah Dia tak sampai melekat di hati kita Sampai rasa berat untuk Kita berbelanja pada jalan-jalan Allah Jadi kerana itu begitulah Islam mengajarkan kita tentang Bagaimana kita nak memperoleh harta Bagaimana kita nak membelanjakan harta Maka mengikut syariat Ikhlaskan niat kerana Allah Maka itulah jalan selamat yang boleh membawa kita kepada ya, keretaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya kira begitulah perbincangan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan ada faedah manfaatnya untuk kita bersama. Yang baik daripada Allah, yang kurang ada perkara kekurangan diri saya sendiri. Aku lakukan ini wa untuk Allah. Alhamdulillah. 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 Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafir mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah maftah alayna hikmataka انشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا متابعه النبي محمد صلى الله عليه وسلم اولا واخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعباده وعملا صالحا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين